Baiklah, video kali ini saya akan ceritakan kisah seram pemandu teksi. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Alif Bosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Jadi guys, video kali ini saya ingin ceritakan tentang kisah seram dari seorang pemandu teksi. Jadi bagaimanakah kisah seram pemandu teksi ini? Jom kita dengar kisah ini. Kisahnya bermula apabila seorang pemandu teksi dia menghantar seorang pelancong ke airport KLIA. Jadi dia menghantar pelancong tersebut ke KLIA lah, di penerbangan antarabangsa seperti biasa. Jadi sampai saja di KLIA, dia menurunkan penumpang pelancong tersebut dan menurunkan beg. Jadi selepas saja dia menurunkan penumpang, dan pada waktu tersebut adalah waktu malam lah. Waktu malam, tengah malam, sekitar jam 11 begitu. Selepas dia menurunkan penumpang pelancong tersebut, dia pun mungkinlah dia berharap mungkin ada lagi siapa lagi lah penumpang-penumpang yang mungkin boleh diambil lagi lah. Alang-alang sudah sampai airport, mungkin dia cari, dia round sikit, mungkin akan jumpa lah siapa-siapa penumpang untuk dibawa kemana saja. Yang penting adalah income lah, ada duit masuk. Jadi semasa dia jalan, dia ternampak ada seorang perempuan dengan ada beg bagasi lah menunggu di tepi jalan. Dan dia macam rasa kesian jugalah. Dia tengok macam mungkin dia menunggu kereta, mungkin dia menunggu teksi. Dia pun tidak tahu. Dan kebetulan pada masa itu malam memang kenderaan bas, teksi memang sukar lah untuk dicari. Jadi dia pun menawarkan diri untuk menumpang dan membawa kemana perempuan tersebut ingin pergi. Jadi perempuan tu tidak tahan teksi tu. Dia hanya berdiri menunggu di tepi jalan lah, berdekatan dengan airport KLIA. Jadi abang driver teksi ni pun berhentilah di tepi tempat perempuan tu menunggu. Dan dia buka tingkap lah. Dia tekan tu. Kemudian dia tanya, "Cik, kita mau ke mana ya?" Dia cakap. Perempuan tu hanya mendiamkan diri. Kemudian dia tanya sekali lagi, "Cik, kita mau ke mana ya? Sebab malam-malam begini teksi sudah tidak ada. Jadi kalau boleh biarlah saya hantarkan ke mana tempat Cik mau pergi." Tapi penumpang tersebut hanya mendiamkan diri. Kemudian dia offer sekali lagi. Mungkin dia kesian jugalah kan, sudahlah perempuan, malam lagi. Jadi dia beritahu sekali lagi, "Cik, tak apalah cik, saya hantar ke mana cik pergi, bayar ikut kemampuan cik sajalah." Perempuan tu masih hanya mendiamkan diri, tapi dia mengangguk seperti setuju. Tapi dia nak lihat riak wajah perempuan tersebut macam dalam keadaan sedih. Dalam keadaan sedih, macam sugul lah. Sedih, macam ada sesuatu yang berlaku. Jadi pemandu teksi tersebut pun buka bonet keretanya dan mengangkat kedua-dua bagnya, bagasinya masuk dalam bonet dan tutup. Dan perempuan tersebut masuk ke dalam teksinya. Kemudian pemandu teksi itu pun bertanyakanlah kepada penumpang tersebut, "Cik, kita mau ke mana? Saya akan hantarkanlah ke mana cik boleh pergi. Bayaran tu itu terpulang pada cik lah. Ya, saya tengok cik ni pun macam dalam keadaan susah." Perempuan tersebut beritahulah. Dia cakap, "Hantarlah ke hotel yang terdekat di kawasan KLIA ini." Dia cakap, pemandu teksi itu cakaplah, dia cakap yang paling dekat pun di sini Sepang lah. Dia mengiyakan saja, hantar sajalah. Jadi pemandu teksi ini pun jalan menuju ke hotel yang berdekatan. Dia pun guna telefon dia, ambil GPS, titit. Jalan. Jadi sepanjang perjalanan, abang driver teksi ni sambil dia menjenguk melalui cermin lah, dia tengok perempuan tersebut dalam keadaan sedih, macam sayu lah. Jadi untuk menghilangkan boring, dia pun bertanyakan lah. Dia tanyalah, "Cik okey kah?" Perempuan tu hanya mendiamkan diri.
Kemudian dia tanya sekali lagi, Cik ada apa-apa masalah kah? Kalau ada apa-apa masalah, luahkanlah. Lagipun boring juga ni dalam perjalanan ni kalau tidak ada orang berbual. Kemudian perempuan tersebut masih mendiamkan diri. Dia tidak mau bercerita. Sekali lagi pemandu teksi tersebut, dia cuba lagi bawa berbual lagi lah. Dia cakap, Cik, kita ni memang sentiasa ada masalah. Kadang-kadang bila kita luahkan, ia akan dapat mengurangkan sedikit masalah kita. Kalau Cik ada masalah, ceritakan saja. Jadi oleh kerana abang driver taksi ni paksa dia bercerita, akhirnya perempuan tersebut membuka mulut. Dia ceritalah, Bang, cakap, sebenarnya mak ayah saya sudah mati. Dia cakap, ush, driver taksi tu, innalillah. Dia cakap, oh, kenapa boleh mati? Kemudian perempuan tu cakaplah, dengan mak ayah saya kena bunuh. Oh, dia cakap, uish, kena bunuh. Dia cakap, siapa yang bunuh? Ada orang yang dengki lah. Perempuan tu cakaplah, ada orang dengki dengan keluarga kami. Dia tidak berpuas hati dengan apa yang kami ada. Dia cakap, okay. Jadi akibat dia dengki, dia membuat khianatlah dengan kami. Dia datang ke rumah kami dan bunuh ibu ayah kami. Dia cakap, driver taksi itu pun cakaplah, saya tumpang sedih lah dengan apa yang berlaku dengan mak ayah awak. Dia pun tanyalah, apa yang menyebabkan orang tu boleh membunuh keluarga kamu? Dia pun ceritakanlah, mak ayahnya ni jenis yang show off, okay, suka menayang-nayangkan kekayaan. Dan mereka seringlah menayangkan kereta mewah, suka menayangkan rumah mewah, kereta mewah, kehidupan mewah, makan di sana, makan di hotel, tinggal di hotel, melancong sana, melancong sini. Jadi akibatnya ada kawan kepada ayah dia macam dengkilah dengan apa yang mereka ada. Jadi akibatnya kawan ayahnya tu mengambil tindakan, okay, dengan menceroboh masuk ke rumahnya dan mengugut untuk membunuh keluarganya. Jadi benda tu sepertinya tidak logik lah. Tapi kita tidak tahulah. Okay? Orang yang iri hati, dengki, kita tidak tahu. Kadang-kadang kita rasa menayang itu kita menayang sesuatu benda, rumah, kenderaan sebenarnya untuk memberi inspirasi kepada orang lain. Mungkin ia ditafsir, salah tafsir oleh orang lain juga. Jadi akhirnya keluarganya semua mati. Jadi driver taksi ini pun turut bersedih lah. Kemudian dia bertanyakan lagi. Dia cakap, macam mana Cik boleh selamat? Dia cakap kan, macam mana Cik, di mana Cik berada ketika ayah dan ibu Cik dibunuh? Kemudian dia katalah, saya ada di situ. Dia cakap, saya ada di tempat kejadian. Dia cakap, oh, awak mesti trauma kan, sekiranya anda nampak di depan mata. Perempuan tersebut hanya mendiamkan diri. Dia hanya menangis kesedihan. Dan kebetulan hotel yang ingin dituju sudah berdekatan. Kemudian dia bertanya lagi, macam mana Cik menyelamatkan diri daripada kes kejadian pembunuhan tersebut? Perempuan tu hanya menangis kesedihan. Dia pun tidak mau memaksa juga lah. Dia bercerita, mungkin dia rasa sedih dengan apa yang berlaku. Dan akhirnya pemandu taksi pun sampai ke hotel berkenaan. Dan dia beritahulah, Cik, kita sudah sampai, Cik. Perempuan tu masih menangis. Dan penumpang tersebut menceritakanlah kepada pemandu taksi tersebut, Bang, saya ingin beritahu abang sesuatu. Dia cakap, beritahu sajalah apa yang Cik mau beritahu. Sebenarnya saya pun mati dibunuh ketika kejadian tersebut. Terkejutlah driver taksi tu. Cik, janganlah bergurau. Ini bukan cerita lawak, dia cakapkan. Saya ni serius. Betul Cik, dia cakap, saya mati dalam kejadian tersebut. Kalau boleh, abadikanlah roh saya, mayat saya di tempat yang selamat. Terima kasih Cik. Kemudian dia terkejut, biar betul perempuan ni. Mungkin perempuan ni dalam keadaan depression kah. Kemudian abang taksi tu
toleh ke belakang, perempuan tersebut sudah tidak ada. Dia tengok, mana perempuan tadi? Kemudian dia keluar. Dia keluar tengok, tidak ada. Mungkinkah perempuan tu pergi ke masuk hotel ke check in? Dia masuk ke hotel. Dia cakap, adakah orang daftar hotel? Tiada. Di reception cakap, tiada siapa datang sini. Kemudian dia tanya pengawal keselamatan depan pintu hotel tersebut. Dia cakap, adakah orang keluar dari taksi saya? Tiada. Pengawal keselamatan pun cakap, tidak ada nampak siapa-siapa yang ada keluar. Awak seorang je lah. Jadi dia sudah mulai confused. Di mana penumpang perempuan tadi kan? Dia cakap, mari kita cek barang lah. Bila dia buka bonet, bagasi perempuan tersebut masih ada. Dia cakap, ada pula bagasi ni. Jadi dia masih berpikiran positif. Mungkin perempuan tersebut keluar sekejap ke tandas ke apakah. Jadi dia tunggu, duduk. Dia tidak keluarkan beg lagi. Tunggu, tidak nampak kelibat. Jadi dia pun kasih turunlah beg ni dulu. Tak apalah, kira amal jari Allah dia. Cakap hantar perempuan tu. Dan ketika dia hendak turunkan beg tersebut, dia tercium bau yang amat busuk dari beg tersebut. Okey. Dan bila dia angkat beg tersebut, busuk, sangat busuk. Dan dia panggillah pengawal keselamatan hotel tersebut. Dia cakap, ada tercium ke bau busuk beg ni? Ya, bau lah. Jadi diorang heran lah, kenapa beg ni bau busuk kan? Dan abang driver taksi ni memberanikan diri untuk membuka beg tersebut. Dan guys, apabila buka beg tersebut, dalam beg tersebut ada keratan badan manusia. Allah, terkejut driver taksi itu. Ya Allah, beristighfar. Dan pengawal keselamatan itu pun terkejut. Dan apalagi, mereka segera menghubungi pihak berkuasa untuk memaklumkan kejadian berkenaan. Dan abang driver taksi tersebut terpaksa ditahan dan disoal siasat untuk mengetahui apa sebenarnya yang berlaku. Dan setelah disoal siasat, abang driver taksi itu ternyata dia tidak bersalah dalam hal tersebut. Dan setelah disiasat, memang betul di kawasan berkenaan ada kejadian pembunuhan sebuah keluarga. Jadi semenjak kejadian itu, abang driver taksi itu trauma untuk mengambil penumpang pada waktu malam. Walaupun dia berjaya menyelesaikan kejadian berkenaan, tapi dia masih trauma lah. Dan dia masih terngiang-ngiang cerita perempuan tersebut. Jadi guys, itulah dia kisah seram pemandu taksi. Saya kurang pasti sama ada cerita ini benar atau tidak, sebab saya pun dapat daripada rakan Facebook saya. Okey? Jadi kalau anda minat dengan kisah-kisah seram, anda boleh klik di sini. Kalau anda ingin update video-video yang terbaru, anda boleh subscribe channel saya di sini. Kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Alif bosku. Assalamualaikum.